Annyeong. Okey, hari ni kita nak try buat samgyetang ataupun Korean ginseng chicken soup. So, bahan-bahan yang kita kena ada adalah ginseng, 5 biji kurma merah, 7 ulas bawang putih, lada hitam dan 2 batang daun bawang. Okey, korang potongkan daun bawang ni kepada 3 bahagian. Potong panjang-panjang macam ni sebab kita nak buat soup base. Ni kita nak orientikan sekali dengan ayam. Okey, dan ketuk 2 ulas bawang putih. Lepas tu korang bersihkan ayam ni. Bersih-bersih, make sure buang lemak dekat bahagian tongkeng tu. Tongkeng tu pun buang. So ni kita dah keluarkan semua organ kat dalam tu. Yeah, kat situ, lemak yang kat situ, buang. Okay, buang sebab nanti akan berminyak dekat sup tu. So make sure cari ayam yang saiz kecil kalau ada, sebab kita nak masukkan kat dalam pot earthenware tu. Alright, okay, chop-chop. Kalau korang nak menang hadiah giveaway, kena tunggu video ni sampai habis, okay? Okay, lepas tu korang masukkan 1 ulas bawang putih, 1 biji kurma merah. Lepas tu masukkan 1 sudu beras yang dari basuh. Beras ni try guna beras sumber. Okey, masukkan sumbat-sumbat semua. Lepas tu pulang step yang sama, masukkan bawang putih, kurma merah, lepas tu masukkan ginseng, lepas tu masukkan lagi beras. Yang hujung dekat akar ginseng tu korang buang, okey. So ulang balik step yang sama, masukkan beras sampailah bahan-bahan dia dah habis. Lepas tu korang tutupkan ayam tu, tapi sebelum tu buat lubang dekat bahagian lebihan daging kat tepi tu, tapi jangan besar sangat, okey. So kita silangkan kaki ayam ni so that kita punya nasi tu nanti takkan terkeluar lah masa tengah rebus. Struggle is real eh, susah betul nak masukkan. Okay, cun. Okay, make sure tutup rapat-rapat sikit. Relax. Okay, tarik bagi tutup. Okay, done. Okay, lepas tu korang masukkan kat dalam perut yang kalau boleh besar sikit lah untuk rendam ayam tu. So masukkan je bahan-bahan, daun bawang tadi, bawang putih, lepas tu lebihan kurma merah tu. Beras tu tadi lebihan beras yang nak masukkan ayam tu ada lebih lah. Korang masukkan je sekali kat dalam sup tu. Bagi sup tu mungkin jadi pekat. Make sure rebus selama 1 jam dengan api yang sederhana. Lepas tu tutup. Okay, ni kita nak buat dia punya dip sauce dia. 2 teaspoon garam, 2 teaspoon minyak bijan dengan 1 teaspoon bijan. Nak lebihkan bijan pun boleh. So dipping sauce dah siap, kita nak tengok ayam kita ni. So kita punya cubaan untuk masukkan ayam ke dalam earthen pot ni berjaya. Sumbat-sumbat sikit. That's why tadi cakap kena cari ayam yang kecil sikit sebab kita nak masukkan kat dalam dia, barulah feeling tu. So garnishing dia taburkan je daun bawang, lepas tu garam sikit, lepas tu black pepper. Sebab sup ni tak ada garam, okay. So dia memang completely rasa tawar. Tak tu, wow, lembutnya. But seriously, memang sangat refreshing. Orang Korea makan samgyetang ni masa musim tengah panas. So bila orang makan sup panas-panas ni, orang macam cool down sikit lah. Lepas tu korang try makan dengan kimchi, memang padu. Tapi jangan ikut dia ni. Dia ni buat dipping sauce macam cicah sauce, padahal tu garam je. Masin sangat. Okay, sampai sini je. Kita jumpa untuk next video. Sarang hanu.